focus areas for Kota Buku at this point of time is very much in tandem with the national book policy. The national book policy has been there since 1985, and up until today we are still upholding as what Dr. and Cik Suhaimi stated now. We are very much upholding whatever is stipulated in the national book policy. So one of it, ladies and gentlemen, at this point of time, we have been in the industry for a long time, and we realize that time is the essence at this point of time. It is extremely crucial for all the organization relating to books to actually look into democratizing access to books for all Malaysians. What does it mean by that? It means that at the end of the day, Kota Buku would like to ensure beautiful, latest, quality reading materials which are priced competitively are being circulated and can be obtained by everyone regardless their localities. What does it mean by that? It means that kita cuba untuk mendemokrasikan akses kepada bahan-bahan bacaan. Ada a lot of, if you want to look at the society as a whole, we know at this point of time, buku-buku bahan bacaan terkini berkualiti pada harga yang sangat bagus selalunya are always like being able to be obtained in the vicinity of Klang Valley. So at this point of time, not only for the community at large, we are also focusing sebab kita syarikat yang dimiliki oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, kita juga mahu memastikan anak-anak di sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah dan sebagainya, terutamanya di luar bandar, mereka mendapat akses kepada bahan-bahan bacaan terkini dan berkualiti. Jadi based on that, fokus utama kita, the main focus of Kota Buku, based on Kota Buku Strategic Roadmap 2023-2027, first thing first, what we want to do starting from 2023 onwards, we want to fulfill the first aspiration and the first mandate penubuhan kita. That is to actually establish a book city. But looking at the economic situation at this point of time, I don't think it's viable for us to get, for example, macam PM Anwar dah sebut, it's not viable for us to get, for example, 100 million or 200 million to build a physical book city. Nonetheless, ladies and gentlemen, we will still want to fulfill the mandate given to us. So kita kata apa? It's okay kalau belum masanya untuk kita bangunkan kota buku yang fizikal itu, kita bangunkan dulu kota buku digital. So ladies and gentlemen, 3 days ago, not 3 days ago, hari Sabtu, hari ni hari apa? Ahad, Isnin. 2 days ago, the Prime Minister has launched Kuala Lumpur. Can we go back to the previous one? Laju sangat yang tekan ni. Okay. Prime Minister has launched Malaysia Digital Book City, Kota Buku Digital Malaysia. What is a book city? Digital book city? Kota buku digital ni apa? Dia sebenarnya mirroring kalau adalah kota buku fizikal dalam Malaysia ini, inilah bentuknya. Dalam kota buku fizikal itu sepatutnya menjadi hub kepada kesemua pemain industri dan pembaca untuk menjadi pemain dan pembaca yang berdaya. So we mirror whatever that's supposed to be on the physical side to be in the digital side. Kalau tuan-tuan dan puan-puan has the time now, also you can go online and you can type in bookcapital.my. Actually we own both, bookcapital.my
bookcapital.my, bookcapital.com.my also belongs to us. So you go to com.my or to .my, it will be directed to the same platform. So apa ada dalam Kota Buku Digital? Sepertinya kalau ada Kota Buku Fizikal, kita ada pelbagai hub untuk, ladies and gentlemen, to actually ensure each and every industry players to be able to thrive. So kalau kita boleh tengok di sebelah kiri tu ada hub untuk illustrator, publisher. Actually illustrator and translators sedang dibangunkan. Publishers tower dah ready. Authors desk dah ada. Book lovers corner on the way. Dan most importantly kita ada Book Capital Mall. Ladies and gentlemen, this is how do I say the kind of e-infrastructure that we are developing. Most importantly untuk kesemua pemain industri, for all the industry players to actually be there and offer especially the beautiful products, the supplies of content that you have in the industry. So kalau tanya tentang Book Capital Mall tu, ladies and gentlemen, is an e-commerce platform, yeah. Kalau masuk dalam our landing page itu, kalau klik on Mall Kota Buku itu, it will go straight to the e-commerce platform dagang digital. Kalau bahasa yang lebih mudah lagi, thank you Shopee kawan kita juga. Sepertinya dia Shopee tetapi Shopee buku. We sell everything and anything about books in that particular mall. Dan again, if you were to ask us what makes you different from other platform, apa beza Kota Buku Digital dengan contohnya Mall Kota Buku Digital dengan Shopee, dengan Lazada or dengan Amazon for that matter? The difference is we have two business models. Number one is B2C, business to consumer. Sepertinya Shopee, Lazada, Amazon dan sebagainya, kita servicing the whole nation. People can buy runcit buku satu-satu. But on top, we also have another business model which is B2B, that is business to business. We are actually servicing organizations, especially the government organizations, but not limited to government organization. So it could be any libraries, library awam, library swasta, library sekolah kerajaan, library sekolah swasta, IPTA, IPTS, pejabat kerajaan, or even private libraries. Siapa sahajanya nak membeli in bulk, people who want to buy in bulk, they can go there, and when they actually log in using a corporate account, automatically they will get the best deal in the market. So kalau saya pelanggan corporate dan kalau Cik Suhaimi pelanggan retail, bila kita masuk account kita masing-masing, harga yang tertera adalah harga yang berbeza. Why? It's because we are committed to giving the best to the B2B market segment. Alright. So lepas ni kita akan boleh berhubungi terus dengan Puan Anifa. Puan Anifa, kita ada booth di depan sana. Sebelah ujung kiri selepas Aryani. Kalau boleh bagi saya 10 saat. Okey, 10 saat. 30 saat. 30 Okay, saat. Next. Kalau Kota Buku Digital is our main product. Okay. These are also our other products that we are working, not yet. Itu macam dah conclusion dah suruh saya berhenti. We are also working really hard for these other products. Yang sebelah atas itu adalah produk-produk di peringkat local. Sekolah-sekolah, we are excited to do a project rintis for mini Kota Buku. Doakan 10,000 schools kita akan develop mini Kota Buku, insyaAllah. E-voucher buku, Kota Buku Malaysia dan sebagainya. Tetapi what we are also excited about is our local projects, local projects and also going global.
Asia Rights Fair, kalau tengok ke atas sana Aras 5 is gonna start tomorrow. Kita bawa 12 negara kat belakang tu, kalau nampak benderanya, VIP buyer dan content exchange hub. Itu projek kita Sheikh 2023 until 2027. Alright. Thank you. Thank you Hanifah. Okay, straight to Dewan Bahasa. Ni Dr. Rosmani peranan apa aktiviti terkini ataupun fokus utama Dewan Bahasa sekarang, apa dia? Cuba boleh ceritakan. Okey. Kita rujuk slide ya. Itu Untuk makluman hadirin sekalian, sebelum saya memberikan apakah fokus ataupun yang diberikan tumpuan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka, saya ingin mengajak hadirin yang hadir untuk kita melihat ya bagaimana Malaysia ingin menjadi sebuah negara membangun. Untuk menjadi sebuah negara membangun ya, kita perlu menerbitkan ya 1% daripada populasi penduduk di Malaysia ataupun menerbitkan buku dalam sekitar 30,000 hingga 40,000 judul setahun ya. Kalau kita lihat jangkaan populasi penduduk pada suku tahun pertama 2023 adalah dianggarkan berjumlah 33.2 juta. Maka Dewan Bahasa dan Pustaka sebuah organisasi yang akan terus memastikan untuk meningkatkan penerbitan seiring dengan penerbit-penerbit lain. Okey, baik. Jika dilihat dari segi plan strategik Dewan Bahasa dan Pustaka, kita memberikan fokus terhadap bahasa Melayu sebagai bahasa negara, bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa Melayu sebagai bahasa ekonomi. Jadi apakah tumpuan yang digariskan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka untuk meningkatkan penerbitan buku di Malaysia? Jadi dalam konteks Dewan Bahasa, kami memberikan penumpuan terhadap penerbitan buku dalam pelbagai bidang, iaitu bahasa, sastra, buku umum ataupun termasuklah juga sains dan teknologi. Dan kami juga menerbitkan buku teks sekolah, buku sokongan pendidikan, buku bahan rujukan seperti kamus, glosari istilah dan juga thesaurus, dan juga penerbitan berkala iaitu majalah dan juga jurnal, dan juga penerbitan digital dan juga penerbitan derivatif. Baik, kita lihat ya, jika kita ingin melihat turun naiknya industri penerbitan negara, ini ialah data statistik judul buku yang didaftarkan di bawah Akta Penyerahan Bahan Perpustakaan 1986. Jika kita lihat dari tahun 2018 ya, jumlah buku yang diterbitkan sebagaimana yang tertera dan berlakunya penurunan penerbitan buku ya pada tahun 2019, 2020 dan 2021, dan kita percaya ini adalah faktor ya ataupun disebabkan oleh kekangan-kekangan tertentu ya negara dan juga dunia mengalami pandemik yang tidak dapat dielakkan, dan hal ini secara tidak langsung akan memberikan kesan penurunan ya dari segi gerak kerja dalam industri penerbitan. Seterusnya, ini ialah data penerbitan Dewan Bahasa dari tahun 2016 dan 2022. Saya tak perlu nyatakan, sudah terpapar di slide. Seterusnya, apakah fokus Dewan Bahasa dan Pustaka pada ketika ini? Slide seterusnya. Untuk makluman hadirin, pelbagai cabaran sebagaimana yang tertera ya, kita industri buku menghadapi pelbagai cabaran dengan terdapatnya ya persaingan daripada kandungan media sosial, kejatuhan ekonomi yang menyebabkan kuasa beli buku itu menjejaskan masyarakat ya, dan juga kurangnya penghayatan amalan membaca dalam kalangan masyarakat ya. Yang ini perlu kita terus tingkatkan dari semasa dan semasa. Dalam industri penerbitan, jika kita lihat dari segi statistik berbanding dengan negara luar ya, begitu sukar untuk kita melihat tentang data perkembangan industri perbukuan di negara kita. Jika kita lihat di negara luar, sebagai contoh ya, kita dapat memperoleh data melalui statistika amalan membaca melalui skolastik dan
dalam menghadapi cabaran, kita juga perlu melihat apakah karya-karya yang bermutu yang diminati ramai supaya kita dapat memastikan masyarakat membeli buku yang kita terbitkan. Dan Dewan Bahasa dan Pustaka pada ketika ini memberikan tumpuan selain penerbitan bercetak, kita memberikan fokus terhadap penerbitan digital ya. Misalnya Dewan Bahasa dan Pustaka telah membangunkan pelantar jendela DBP yang boleh diakses melalui jendela dbp.my yang merupakan portal produk digital yang memasarkan bukan sahaja buku, majalah, jurnal, buku audio, buku aplikasi dan juga buku-buku bercetak boleh juga dilanggan melalui portal tersebut. Dan portal jendela DBP juga untuk makluman hadirin turut menyiarkan rancangan-rancangan TV dan juga radio penseriman. Jadi saya ingin mengajak para hadirin sekalian, terutama guru-guru ataupun para pelajar, boleh mengakses kandungan di jendela DBP kerana terdapat pelbagai kandungan yang boleh dijadikan bahan rujukan untuk sokongan bahan pengajaran dan pembelajaran. Kita ada cerita-cerita yang berkaitan dengan peribahasa ya. Kita ada maklumat istilah-istilah tertentu yang dipaparkan menerusi jendela DBP. Dan slide seterusnya, jika kita lihat akses jendela DBP sejak dibangunkan dari 8 Mei 2021 hingga 27 Mei 2023, kita memperoleh 3,336,135 pelayar yang diakses oleh 147 negara. Saya rasa itu dahulu ya. Okey, terima kasih. Kita dah almost ke penghujung jam kita ni yang lebih sampai pukul 11 ni. Okey, tak apa. Cik Syami, apa fokus-fokus ITPM sekarang? Ni kena cepat-cepat sikit. Kes, boleh tolong share slide yang for Boleh. core business. Untuk kita punya fokus sekarang ini, memandangkan kami ini ditubuhkan untuk menjadi badan payung industri terjemahan, maka wajarlah fungsi utama kami itu adalah untuk memastikan semua aktiviti terjemahan yang melibatkan especially government to government dapat dijalankan dengan amat baik. Selain daripada itu, kita juga memfokuskan kepada human capital development, yang itu biasanya kita letakkan di bawah kejurubasaan, di mana di sini juga kita ada kursus dan latihan di sebelahnya. Dan untuk penerbitan pula, kita juga sesuai dengan saranan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menerbitkan karya-karya agung yang akan kita terjemahkan dari luar ke dalam dan juga daripada dalam keluar. So itu fokus utama kita. Dan yang paling penting, sempena PBA KL ini kita berhasrat cari duit, InsyaAllah. Cari duit macam mana tu? Bos kita ada di belakang. Okey, jual buku. Terima kasih Syed Syami. Okey, kalau dilihat daripada susunan kerusi ni, kita lihat kat sebelah sana orang kerajaan. Di sebelah sini orang swasta. Ni Cik K ni kerajaan ke swasta? Tengah-tengah. Malaysian Book Industry Council, Chamber. Sorry. So Dewan Industri Buku Malaysia. Presidennya ini, chairmannya Cik K. Boleh Cik K teruskan. Can you explain what MBIC? Yeah. Okay, thank you Tuan Sheikh. MBIC is Malaysian Book Industry Chamber, or in our local language is Dewan Industri Buku Malaysia. Alright, in the Dewan, basically in this chamber we have actually 5 major associations, private association that works very closely with the government, namely the Malaysian Book Publisher Association, which we have our president here. Sheikh is the president of Book Publisher Association, and we have Malaysian Booksellers Association. That means all bookstores, chain stores, independent stores, they can join the Bookseller Association. Even if you have a small online shop, you can actually join the Bookseller Association. And the next association is the Malaysian Book Importer Exporter Association. If you want to import books or export books, this association will assist you and help you. Then we have 2 more associations. One is the Malaysian Book Bumi Putra Book Contractor Association,
where they do a lot of government projects, especially on some of the important books into library or government sector. And finally, we have the Bumiputra Book Industry Association that looks into all aspects of the book industries to help Bumiputra company serve the country better. So this is an overview of the 5 associations in the Malaysian Book Industry Chamber. Alright, I'll hand the time over to the chairman again. Okay, kita dah almost ke hujung rancangan. Sebelum tu, saya nak berikan mic kepada... Okay, 1 minit. Okay, untuk setiap ahli panel. Kita nak tahu, kalau semuanya kerajaan dah buat, bagaimana pihak swasta ada orang ramai boleh bekerjasama dengan institusi masing-masing. Silakan Dr. Rosmani dulu, 1 minit kemudian Encik Suhaimi dan juga Adibah sebelah sini. Ya. Terima kasih. Jadi untuk dalam konteks kerjasama syarikat-syarikat ataupun penerbit-penerbit yang lain boleh bekerjasama dengan Dewan Bahasa Pustaka dalam konteks penerbitan buku Jadi dalam industri filem misalnya, kami nak mengajak pemain-pemain industri perfilman untuk mendapatkan naskah-naskah yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka untuk dijadikan karya untuk drama, telefilm dan sebagainya. Ini semua nak cari duit sendiri ni. Dan juga untuk syarikat pracetak Dewan Bahasa terus memayungi mereka dengan aktiviti-aktiviti untuk kerja-kerja pracetak dan percetakan, dan juga kita mungkin boleh bertukar-tukar kemahiran dan juga pengalaman untuk sangkutan dan sebagainya. Sepintas selalu seperti itu. Satu, saya nak tanya, dana penerbitan tahun ni macam mana? Tahun depan ada lagi ke tak? Dana penerbitan di BP? Dana penerbitan sebenarnya untuk kita ada dana industri buku negara. Jadi penerbit-penerbit Bumiputra boleh memohon untuk mendapatkan dana untuk kita memeriahkan lagi industri perbukuan negara. Okay. Dan kita harap PM tahun depan umumkan lagi inisiatif 202. InsyaAllah. Okey, terusnya Encik Suhaimi. Terima kasih Tuan Syekh. Bagi ITBM pula, kami sememangnya terbuka dan sentiasa mengalu-alukan rakan-rakan industri untuk sama-sama bekerjasama, sama ada dalam apa-apa jua bidang yang berkaitan dengan industri. Buat masa ini juga kami giat menjalankan usaha sama penerbitan dengan universiti, terutamanya universiti awam. Boleh saja hubungi kami, walau bagaimanapun soalan dana tu Syekh jangan tanya pada saya. Kita boleh berkolaborasi dalam win-win situation, insyaAllah. Kita ada negara tamu kita Cina, mungkin ada kolaborasi untuk menterjemahkan buku-buku bahasa Cina ke bahasa Melayu. InsyaAllah, we'll look into it. Alright, okay. Seterusnya, Puan Adibah. Ladies and gentlemen, soalannya tadi apa yang pihak swasta dan industri buku, pemain industri buku boleh bekerjasama dengan boleh bekerjasama. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Perbadanan Kota Buku tidak ada produk perbukuan sendiri. We are not a publisher, we don't translate, we don't have our own content. Kita fulfill our mandate menyediakan infrastruktur untuk kesemua tuan-tuan dan perempuan agar tuan-tuan dan perempuan menjadi pemain yang berdaya saing. Jadi apa yang kita perlu adalah untuk tuan-tuan dan perempuan bersama-sama dengan kita, untuk kita bantu, kita sediakan rumahnya, kita sediakan mangkuknya, isilah dengan apa saja konten yang tuan-tuan dan perempuan ada. Be with us especially on the Kota Buku Digital Platform agar kita boleh sama-sama bantu untuk push for our local content, local product to a higher level. Jangan segan-segan untuk bercakap dengan kita. Kita akan buka pintu, kita sama-sama usaha untuk sama-sama berjaya. Okey, terima kasih. Dan Encik Hei, kata penutuplah untuk sesi ini, silakan. Saya melihat begini industri buku ni tak akan berjaya saing terus kalau dia stand alone. Sebab tu bila ada cerita filem, ada platform baru, itu perkara yang sangat menarik dan memujakan. Sebab itu dalam Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur memenuhi matlamat Majlis Buku Kebangsaan Malaysia untuk menggalakkan minat membaca dan memperkasakan industri perbukuan. Kita menjadikan medan ini sebagai medan semua pihak boleh berinteraksi. Sebab tu kita bawakan China negara tamu, Sarawak negeri tamu,
Kementerian Pendidikan, Kementerian Tamu sebagai usaha untuk memastikan bahawa akan ada interaksi antara kerajaan, swasta dan negara luar dengan industri buku Malaysia. Kita mengharapkan usaha ini akan memungkinkan dan membolehkan industri kita berada di tahap yang lebih baik. Sambutan yang kita lihat pada hari ini sangat-sangat memujakan. Saya berpusing tadi sejak jam 8.45 pagi berjumpa dengan orang-orang industri yang sedang bersiap siaga, dan alhamdulillah respon yang saya terima daripada semalam hingga hari ini, jualan pada tahun ini lebih baik daripada tahun lepas. Saya belum tanya DBP dan juga ITBM, malu nak tanya, nanti mereka boleh declare sendirilah. Tapi yang lain kebanyakannya itu yang kita dapatkan, dan ini yang kita mahukan. Kita mahukan sokongan sepenuhnya supaya pihak industri, pembaca dan semua pihak yang terlibat dalam dunia perbukuan akan menikmati Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Terima kasih. Okay, terima kasih Encik Hei. Itu setelah menandakan akhirnya sesi ini pukul 11 ya. Aida, okey ya. Kita kat sini walaupun saya jaga pentas 11 1 minit pun tak boleh. Sebab 11 1 minit deposit kena telan kalau pentas. So kita amat strict ya dekat situ. So ladies and gentlemen, thank you for watching, viewing this from Facebook, dan also kepada para hadirin yang ada di sini. Terima kasih. Terima kasih juga pada ahli panel, dan semoga kita berjumpa lagi di lain rancangan. Ya, terima kasih. Untuk semua panel, kita mohon untuk berdiri di atas pentas untuk satu sesi fotografi. Yang menarik di Pesta